Tahu tak anda bahawa negara Jepun cipta Ultraman disebabkan trauma Perang Dunia Kedua? Kalau kau fikir yang Jepun cipta Ultraman disebabkan hiburan untuk kanak-kanak, kau silap. Jepun cipta watak raksasa gergasi dan wira dari angkasa lepas yang dipanggil Ultraman ada sebab ianya lahir kerana ketakutan, trauma dan penebusan dosa silam negara Jepun sendiri pada video kali ini kita akan ceritakan bagaimana trauma perang dunia kedua mengubah cara Jepun bercerita, berduka dan mencipta Ultraman. Selepas Perang Dunia Kedua, Jepun bukan sekadar kalah. Mereka hancur. Dua bom atom di Hiroshima dan Nagasaki pada tahun 1945 bukan hanya membunuh lebih 200,000 nyawa tapi meninggalkan kesan psikologi yang dalam terhadap seluruh rakyat Bandar-bandar menjadi padang jarak padang terkukuh. Sistem politik lumpuh, rakyat kelaparan dan yang paling besar, maruah negara dijatuhkan. Selama berabad-abad, Jepun berbangga dengan kekuatan ketenteraan mereka. Dari zaman samurai sampai ke zaman moden, disebabkan mereka rasa mereka berkuasa, Jepun menjajah negara-negara Asia termasuk Korea, China, Tanah Melayu, Indonesia, Filipina. Banyak berlaku pembunuhan, rogol, buruh paksa dan kekejaman orang awam. Jepun juga melakukan pembunuhan lebih 300,000 orang di China dan menjalankan eksperimen kejam unit 731 ke atas banduan hidup seperti pembedahan tanpa bius, penyebaran penyakit dan lain-lain. Tapi bila kalah, Jepun bukan sahaja hilang tanah jajahan mereka tetapi juga hilang keyakinan diri Selama enam tahun, Jepun dijajah secara langsung oleh Amerika Syarikat. General Douglas MacArthur menjadi raja tak rasmi di Jepun. Sistem pendidikan Jepun dirombak, nilai-nilai patriotik diganti dengan nilai demokrasi. Budaya perang dan semangat Bushido dilabel sebagai bahaya. Generasi muda dibesarkan dalam rasa bersalah dan malu terhadap sejarah negara mereka. Tahun 1954, hanya 9 tahun selepas perang tamat, Jepun mengeluarkan filem Godzilla. Tapi, ini bukan sekadar cerita makhluk raksasa. Godzilla ialah metafora, simbol trauma kolektif rakyat Jepun terhadap kuasa nuklear. Dalam cerita, Godzilla muncul akibat uji kaji senjata nuklear yang mencemari laut dan mengganggu alam. Dia bukan sekadar raksasa, dia adalah bayangan bom atom yang meroksakkan bumi dan manusia. Godzilla melambangkan ketakutan terhadap teknologi moden, rasa bersalah terhadap alam dan kekuatan luar kawalan yang tak dapat dihentikan. Filem itu menjadi cerminan psikologi rakyat Jepun yang masih hidup dalam bayang-bayang radiasi dan rasa bersalah. Fenomena ini melahirkan genre baru kaiju raksasa gergasi tapi di sebalik hiburan itu, ada unsur penyembuhan melihat raksasa dihancurkan atau sekurang-kurangnya ditentang memberi rasa kuasa semula kepada rakyat biasa yang pernah rasa tak berdaya semasa perang. Pada tahun 1966, Eiji Tsuburaya, seorang tokoh efek khas yang pernah terlibat dalam produksi Godzilla mencipta satu rancangan TV baru iaitu Ultraman. Suburaya sangat sedar akan kesan trauma kolektif rakyat Jepun tapi dia mahu membawa naratif yang lebih positif. Jika Godzilla ialah simbol bahaya sains, maka Ultraman ialah simbol harapan teknologi. Jika Godzilla lahir dari ketamakan dan keangkuhan manusia, Ultraman datang untuk melindungi manusia dari makhluk-makhluk tersebut. Ultraman bukanlah manusia biasa. Dia makhluk dari Land of Light, satu tempat yang tidak tercemar dengan dosa manusia. Tapi Ultraman tidak menghukum manusia. Sebaliknya dia menyatu dengan manusia. Biasanya anggota pasukan pertahanan bumi untuk menentang ancaman luar. Ia bukan satu kebetulan, ia adalah bentuk simbolisme bahawa Jepun hanya boleh bangkit semula jika mereka bekerjasama dengan kuasa yang lebih baik, lebih tinggi moralnya. Dalam konteks sejarah, ini boleh dilihat sebagai refleksi kerjasama Jepun dengan Amerika selepas perang tapi dibungkus dalam bentuk fiksyen. Ultraman tidak membawa senjata. Dia bertarung dengan tangan kosong atau menggunakan kuasa cahaya dari color timer di dadanya. Reka bentuk tubuhnya bersih, futuristik, tanpa unsur tentera atau agresif. Warna merah dan perak pada badannya bukan sekadar cantik. Ia menggambarkan gabungan sains dan keberanian. Warna perak mewakili teknologi dan masa depan. Warna merah mewakili semangat dan keberanian. Tiada senjata api, tiada kereta kebal, tiada jet pejuang. Semua ini disengajakan untuk mencipta imej pelindung bukan penakluk. Ultraman datang bukan untuk berperang, tapi dia nak menentang apa yang manusia tak dapat nak lawan. Dalam banyak episod, bandar tetap musnah, tapi bukan Ultraman yang musnahkannya. Raksasa yang buat Ultraman sekadar bertindak balas. Ini mencerminkan perasaan rakyat Jepun pasca perang. Mereka rasa dimusnahkan oleh kuasa luar seperti bom atom dan mereka perlukan kuasa luar yang lain untuk melindungi mereka. Dalam setiap siri Ultraman akan menyatu dengan manusia biasa. Ultraman akan bersatu dengan seorang anggota pasukan khas. Bila bahaya datang, manusia itu akan berubah menjadi Ultraman. Tapi masa Ultraman di bumi sangat terhad Hanya 3 minit je Kalau tak, lampu kat dada dia akan berkelip Mesti ada yang tertanya, kenapa 3 minit je? Ada teori yang mengatakan ini melambangkan realiti hidup Walaupun kita diberi kekuatan, ia bersifat sementara kita harus gunakan peluang ini dengan bijak Ia juga boleh dilihat sebagai simbol pengorbanan Bahawa kuasa yang besar datang dengan had dan tanggungjawab Ultraman juga sering kembali ke tempat asalnya selepas tamat misi. Ini menunjukkan bahawa dia bukan milik dunia ni. Dia hanya datang bila benar-benar diperlukan. Dalam konteks psikologi pasca perang, ini memberi mesej bahawa penyelamat mungkin bukan kekal tapi semangat yang mereka tinggalkan adalah abadi. Selepas beberapa dekad Ultraman menjadi ikon budaya Jepun. Patung Ultraman berdiri di depan stesen kereta api dan pameran sains dalam karnival kanak-kanak bahkan dalam iklan kerajaan. Ultraman bukan sekadar hiburan tapi ia adalah lambang moral dalam masyarakat Jepun yang sangat menekankan kesederhanaan, tanggungjawab dan keharmonian. Ultraman menjadi wira yang betul, tidak sombong, tidak kejam, tidak korap. Dia bukan askar, dia bukan dewa, dia cuma pelindung. Dan mungkin itu yang Jepun mahu lihat dalam cerminan diri mereka selepas perang, bahawa mereka juga mampu menjadi pelindung bukan penakluk. Ultraman bukan sekadar cerita budak-budak. Ia lahir daripada sejarah yang pahit, emosi yang dalam dan harapan yang besar. Jepun mungkin hancur dalam Perang Dunia Kedua, tapi dari abu kehancuran itu, mereka mencipta wira dan Wira itu bukan manusia biasa tapi simbol kepada satu bangsa yang ingin bangkit belajar dari kesilapan dan percaya bahawa walau sekuat mana raksasa itu datang masih ada cahaya yang akan melindungi Dengan cara ini, Jepun menebus dosa silam mereka Jadi, itulah sebab kenapa Jepun mencipta Ultraman Apa pendapat anda dalam topik kita pada hari ini? Kalau anda suka video ni, jangan lupa subscribe channel ni. Jangan lupa juga like, share dan komen. Berikan pendapat anda di ruangan bawah. Nama saya Daniel. Terima kasih kerana menonton. Selamat tinggal. Jumpa lagi. Assalamualaikum.